But ada babi bodoh. Eh, saya dengar lo. Astaghfirullahalazim. Bunyi apa bongok? Ada tip. And the name is Razor, and today, my friend, we gonna play a game called The Radio Station, guys. Sebuah game horror lagi, macam biasa. Kalau apa tengok muka ni tak sah kalau dia mamat ni tak main game horror. So, yeah guys, game ni bernama, bertema atau nama The Radio Station, okay? So, nampak sangat kita akan kerja kat tempat radio lah, kan? Kita tak tahu lah radio station mana-mana, Era ke, Suria ke. Gundam ke tak tahu. Kita tak tahu. Jadi ya guys, macam biasa. Sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe kepada siapa yang baru datang, komen apa pendapat apa tentang video ni, like kepada siapa yang nak tengok video yang akan datang. Okay guys, come on lah guys. Takkanlah tak dapat 3000 like. 1000 like pun jadilah. Yang tengok-tengok ni, yang sebelum nak tengok tu, kita like tu, tekan nyom sign dan tekan tekan butang loceng untuk dapat notifikasi setiap kali aku upload video baru. So, tanpa buang masa, mari kita terus gameplay kita pada hari ini. The Radio Station, you know what I'm saying? You know? You don't know? Okay. You don't know, you just see. You watch, okay? New game. Loading. Tulisan loading tu kan. Macam pernah tengok. Besar dia. Kat mana? Aku tak tahu. Masaki ga shinda. Oh, ada suara kali ni. One day, I found that the message right after I woke up in the morning. Bakana. That can be. No way. Sona. What? But I just met him the other day. Radio の仕事が軌道に乗ってきたって。The man who was happy talking to his radio was dead. Mati? Yang kerja kat radio tu mati? 俺は信じられなかった。I couldn't believe it. いつものようにラジオを流した後、ラジオ局で亡くなっていたらしい。Okay, after hosting the radio as always, he found dead at the radio station. 原因は Because of this death, it's not clear. Not clear? どういうこと? What does that mean?Mati yang dia tidak dapat dijelaskan. The police has been given up on the investigation. Polis pun boleh give up dengan case ni guys. Early on classifying the case as a suicide. Suicide Betul ke suicide? That day something must have happened on the show. I decided to find out what happened to my brother myself.Okay, grafik sensitivity. Okay, mantap kali. A key letter from the radio station owner. The key to the radio station owner in the mountain is in the mailbox at home. You may take it if you need it. The key to the radio station in the mountain is in the mailbox at home. Okay, flashlight cantik.Come on lah guys, nasib baik lah besar sikit guys. Besar ni lah kita mau guys. Walaupun sound so wrong, bukan? Malam ni guys. Malam. Aku terkejut, aku ingat apa dia tadi. Yalah pokok ni pun. Jangan goyang sangat boleh. Tanya sama pokok. Apa sebab goyang? Yang.Jauh, tolong sambung dekat ruang komen ni guys. Lepas tu bau komen ni guys. Apa ni? Tapi mana? Tak ada belakang. Okay. Suasana kali ni macam redup sikit guys. Get on the car. Okay. Alright. Clear.
lega sikit. Aduh, bising now. Oh, okay. Dekat rumah. So kita kena pergi kat rumah. Sebab kat rumah kan dia cakap kita ada dekat kunci dekat mailbox kan. Okay. Ui, seram juga lah dia berbuat macam ni. Bawa kereta pula kau atas. Aku dah tak boleh bawa kereta ni. Radio station kan ni? Enter lah. Nak buat apa? Ah. Ah, sudah. Okey, boleh. Unit station key. Alamak. Ah, di siling. Minum ke? Aku nak usah belakang. Ada siapa dalam ni? Tak ada siapa ni? Ni? Tak ada siapa kak? Ni? Tak ada siapa? Alamak, station key kat mana pulak? 2 hours later. Okay, kita kena pergi kat rumah kita dulu. Rumah kita dulu tu ada kunci. So kita menuju ke hadapan. Baik ah. Dia punya ni macam boleh buat filem karak lah guys. Kan? Oh. Biar vibe-vibe macam tu guys. Rasa macam filem Melayu guys. Allah. Allah, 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 Allah. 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 Berat betul dia ni. Sebab aku tengok map kan, kalau tak terlajak ni. Oh, kita teruskan. Oh, dia mesti turun bukit pula. Okey. Kita nak hampir sampai dah. So, mungkin kat depan ni kot. Okey, enter. Nak ambil kunci tu. Alamak, gelap. Oh, okey. Aku ingat tak ada lampu ni. Fuh! Aku terkejut bodoh. Menatang ni apa benda ni, guys? Hantar tak malam-malam ni kalau aku jumpa benda tu, aku ingat pocong hantar. Dah ambil ke? Okey, dah ambil. Ah, tak payah. Nak tunggu-tunggu lama lagi buat apa kan? Nak tunggu lama-lama lagi buat apa ya? Allahuakbar. Okey, gerak lu. Papa Roger. Jangan Roger lah. Tempat macam ni. Dah buah lah. Kalau dah macam tu, kita nak ni. Letak. Okey, dah sampai guys. Mantap. Enter. Mantap. Kita dah sampai. Baju ni pun labuh sangat tau. Hey, hangat. Okay. Okay, dah masuk. Okay, tutup. Bunyi apa tu? Okey, tip. Aku jumpa tip. Tip apa sampai keluar ayam tu guys? Macam bau lagi ya. Macam benda tu macam ada orang rendam dalam besen. Lepas tu dia apa? Tak apa. Tak tahu apa siapa. Ha?
tape recorder. Sekejap. Tahan dah. Ini apa ni? Memang setiap kali kalau aku ambil barang dia hilang lah. Kita... はい、鬼川まさきです。このコーナーでは僕、まさきがリスナーさんから送られてきたホラーな話を読んでいきます。ということで、早速読んでいきたいと思います。あらもう、シリーズ今日は何が楽しそうかもね。トーコさんからの手紙です。これは、霊感のある同級生の小学生の時の話です。その子は生まれつき霊感がありました。Okay. 保育園の頃ははっきり見えるわけではなく、okay. なんとなくもやのようなものが見えたり、一定の場所がひんやりと感じたりする程度だったようですが、小学生になってからははっきり見えるようになったそうです。いつも同じ場所に男の人がただ立っているなぁと思っていたら、他の人には見えていないことを知ったことが始まりだそうです。Okay.そこから見えるという恐ろしさを感じるようになっていったといいます、うん、女の人が彼氏とカフェでお茶をしているなと思ったら彼氏の方の足がなかったり、まあ、可愛い女の子が公園で遊んでいるなと思ったら透けていたりと、幸いにもその子は声が聞こえることはなかったこともあってか、お前が気にしないようにするようになりました。小学5年生くらいになった時でしょうか、一人の幽霊が自分の後をついてくるようになったのは、いつも何かを言っているようですが、何を言っているのかわからないので鬱陶しいと思っていたそうです。そんなある日、一つの事件が起こりました。その日は友達と遊んでいて、知らないうちに暗くなってしまっていて、急いで一人で帰っていたそうです。薄暗いからか少しの物音でも怖くなってしまっていました。そんな時、こんばんはと声をかけられたそうです。振り返ると中年のおじさん一人、家まで送ってあげようか、そう話すおじさんに恐怖を覚え断って去ろうとすると、腕をつかまれ、送ってあげると言ってるじゃないか、恐怖のあまり声も出ず固まっていると、急におじさんが悲鳴を上げて逃げていったそうです。おじさんが見ていた方向を見ると、そこにはいつもの幽霊が。幽霊はその子を見守ってくれていたのでしょうか。My brother voice, it says there are six more of this tape. I have to find them all. What? Oh my god.Badan aku auto meremang, guys. Auto meremang, ya guys. Oh my. Dia saja buat macam ni, boh. Jadi apa-apa lagi susah lagi kan. Faham, faham je lah. Okay. Nampak, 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 nampak kereta ni jalan macam mana.Aduh, dengan peta macam ni. Oh Allah, betul kau empat. Tak apa, masuk pi je dah. Alang-alang, alang-alang dah sampai ni kan. Nak pi pulak sana, niat sampai ni. Tak apa. Okay, public phone. Okay, okay, aku masukkan duit siling.You never look up, do you? Huh? Ada tip? Huh? Huh? Ada tip gila? Okay. Oh, berbalik juga sampai sini eh.Amboi.
UAV UAV flashlight. Oh, 1, 2, 3, 4. Satu, dua, tiga, empat. Faham? Set. Okay. Try. Okay, kita cuba. 2, 2, 3, 4. Ada tip. Aku ada tip, guys. Lift. Okay. Agak-agak atas tu jalan mati ke? Aku rasa jalan mati kot no. Jalan mati, jalan mati. Game ni murah, so kita nak expect dia buat map lebih. Tak perlu kot no. Kita follow apa yang ada kat map tu kan. Ada bab. Ada babi bodoh. Dia mati bodoh. Dah keluar kereta je nak cek. Oh, terkejut bodoh. Babi tu langgar aku. Oh, memang perangai haiwan babi je ni macam tu. Aduh, memang realiti bukan setakat macam tu. Manusia pun ada juga perangai macam tu no? Oh, betul lah apa orang panggil, kerap panggil haiwan tu macam tu guys. Ay, babi, babi. Hang buat pola nak kena panik, anak kena panggang ke? Okey. Monitor kosong. Agak creepy guys kawasan ni. Oh. Oh. Oh, itu tu. Ha. Huh? Ui. Ada kereta orang bodoh tadi. Aku pening. Mampui kat hangpa, aku nak masuk dulu cek dalam ni kan. Dia nak main ke apa, suka hati bapak dia. What the hell is this place? 2 hours later. Tak apa, mungkin kita tak ready lagi kot tempat ni. Mungkin lah, mungkin. Sebab aku pun tak tahu lagi apa motif game ni. Sekejap, kita pergi kat tempat pembuangan tu tengok. Sebab kita tak pernah pergi. Tapi aku pelik, kenapa ada bilik tu, rumah tu? Ha ni. Ya Allah. Dah kenapa mamat ni makan sini, Mat? Eh, dapat tip lu. Dapat tip lu. Berapa tip lah? 1, 2, 3. Tiga dah. So, kita tadi ada 1 per 6. 3. So, lagi 2 tip. Faham? Faham? Wait. Bagi aku buka flashlight, weh. Ha. Padlock. Aku tak nak padlock. Tak ada. Faham? Habis tu dia lari pergi mana? Oh, oh. Red seems hungry. Mamat tu pergi mana?
Mamat tu pergi mana guys? Mamat tu pergi mana? Wait. No. Okay, saya dengar lu. Astaghfirullahalazim. Bunyi apa bongok? Okay. Hai, 今回もやってきました。今回の話。今回も手紙読んでいきますよ。ラジオネーム、トーコさんからの手紙です。お、この人前も来てくれた人ですね。前回の話、とっても良かったので、ビシジェット、guys。今回も楽しみですね。これは、いとこが確か中学生の時、いとこは家族が病気になり、とても気を落としていたそうです。いとこはその時のことを人生で一番どん底だったと今でも言います。家族が病気になったけど、何もできず、苛立ちと不安で情緒不安定になり、不登校になったと言います。何もする気になれず、ただ空を眺めてはため息をつく。そんな毎日を過ごしていたそうです。しかし、そんな彼女に唯一、一つの希望がありました。親友の存在。小学生の時に、一同した友達がおり、とても仲が良かったそうです。その子は、いとこのことを心配して、毎日家に来ては、いとこの苛立ちや不安に寄り添って、話を聞いてあげたり、学校での楽しい出来事を話して笑わせてあげたりと、暗い心を照らしてくれたそうです。いとこの家に親友が泊まっていくこともあったそうです。そんなある日、今日も親友が来てくれるのを楽しみにしていたいとこがふと時計を見ると、いつも来る時間より30分も遅れていることに気がつきます。部活が長引いているのかもしれない。今日は忙しくて来れない日なのかもしれない。そう自分に言い聞かせていましたが、チクタクチクタクと時計の音は大きくなるばかりです。遠くからピーポーピーポーと時計の音が聞こえる気がします。と、プルルと一本の電話がかかってきたそうです。親友が交通事故に遭ったと。親友はそのまま帰らぬ人になってしまったそうです。いとこは自分を責め、生きる意味をなくし、たどり着いた時は自殺でした。She decided to commit 誘われるかのように、バニャルギテムにガイス。バニャルギ。いとこを呼ぶ声が聞こえました。構わず飛び降りようとすると、また呼ぶ声が。今度はそれだけではなく、女の子の顔が目の前に現れたそうです。それは、あの親友の顔。いとこは驚きと戸惑いとが一気に溢れて、親友を思い出し、その場で泣き崩れ、What is that sound, bro? それから親友の声も顔も、おや、aku tak boleh lah meremang lah buku rumah aku, ya Allah. いとこにとって、親友はこれまでも、これからも、おい、meremang gila. ない存在だそうです。Sumpah.Guys, aku nak pasang satu lagi tu, guys. Bismillahirrahmanirrahim, guys. Masaki no horror na hanashi. Aku pasang lagi, guys. Miyapot, guys. Hai, hajimarimashita. Horror na hanashi. Konkai wa donna hanashi ga dete kuru no ka? Bunyi, bolo, guys, menonton. Radio name Toko-san.またこの方ですね。I'm not feeling well, bro. トーコさんが送ってくれる話は幽霊の大まか話なので、単語にボッポ。今回も楽しみですね。今回はどんな幽霊が出てきてくれるのでしょうか。これは友人が高校生だった時の話だと言います。家族が病院に入院することになり、毎日病院にお見舞いに行っていたそうです。その病院は総合病院だったのもあり、大きくて医者や看護師の数も多く、いつも人が出入りしているような病院だったようです。新しい看護師の家族の病院に入院したときは、その看護師は病院に入院したときは、その看護師は病院に入院したときは、その看護師は病院に入院したときは、何気なく家族に、また新しい看護師の家族の病院に入院したときは、知らないよ。But her family replied, What is my misunderstanding?
Is she a nurse from before or a nurse from a different room? But I sure remember her coming out from my family room. My question came to my mind, but I tried to think about them anymore. Then a middle-aged woman in the next bed spoke to them. She said, because it's a hospital, things happen. Oh, memang kan? She smiled a little and gave on one candy each. The lady was able and charming. When I come to visit my family a few days later, I stayed too long and the visit time was left short. Okay. Faham? Aku pasang pad. Ada something kau mai? Alamak, tip ni aku tak suka tu. From Toko lagi. Takut tu. これテレビが最近知り合った同じバイトの子の話。兄弟が入院し、気持ちが下がっている人。その子は兄弟のためにと毎日いつもと。Okay. Yeah, it's Toko. Excuse me. The writing style is different from usual, so I thought it was another person. Let's get back to the story. When I went to the hospital as usual, my brother Doctor. Excuse me.Capital letter I use in word place, okay. I will continue. He got me to another room and after some silence, there no much time, I went to my brother's room and there he was smiling as always. After that, I tried to go to the hospital as much as possible when I had time. Like so, the month has passed. It's been 3 months since I talked with the doctor. It was a little colder than usual that day. On the way to the hospital, a little boy called me. Mom?I'm not your mom. The boy almost start crying when I said so, so I decided to look for the boy's mother. So we found his mom and I hand it over. The boy mom saw me as she was leaving around the corner, okay? I didn't realize that. Okay. For the first time in a long time. So I said, is the time okay? I was okay.Oh, they say a proper goodbye, so I turned around and there was no house. Rumah yang dia pergi tu, imaginasi ke? Bahan otak. My cell phone rang as I was rushing to the hospital. When I arrived the hospital, a little boy who looked like brother stood in front of the door. I found that strange and approached him. I felt like the boy asked, what are you doing when I'm suffering in pain? I entered the hospital in a hurry, but it was too late. I called my brother's name and cried loudly. Why?At the moment, I felt that something was calling me. I say, man. It's the caps again. Man was in capital letter. Excuse me? Let's continue. Come inside me. Since then, my brother is always watching me by my side. Always. Alamak, pecah pula lampu.Mana tujuh? Lagi tiga tip lah. Okay. Sangkut pula. Okay, enter. So, aku rasa kan. Sebab apa aku main balik? Sebab aku ada vending machine tiket. Yes. So, aku kena guna lah kan. Kena guna kat mana? Macam mana nak check?Kan? Aku pun perasan darah kat sini. Okay. Nak guna kat mana? Sini ke? Okay. Faham? Sekarang ni kita ada Maggie kita. So kita ada jumpa satu tempat tu.Yang kita nak pergi kat kepala tikus hero. Kepala tikus pula dah. Tempat tikus hero. Yang ke tikus makan tu. Kan? 2 hours later. Red seem hungry. So kita bagi. Okay. Alright.
Kita dapat tip. Kita dapat tip. Dah masalahnya boleh je tendang tiku itu belah je ambil. Tapi kan dalam beg tu kenapa ada berdarah dan ada tip? Sekarang ni tip dah ada berapa? 4/7 eh? Aku nak check sekali lagi lah tempat belakang tu. Ada something man, aku... Dia pandang apa? Break it? Oh! Bo, dia boleh pecah? Oh! Ada tip. Ada tip. Kita dah jumpa dua tip. Siapa mamat tu bodoh? Mat. Mat, siapa mamat tu? Do. Aku sebenarnya malas lah nak dengar tip ni. Konsep dia macam buka lampu boleh tak? Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kacau aku. Masaki no horror na hanashi. Ada orang ketuk. Ada orang ketuk. Arigatou gozaimasu. ということで、読んでいきますよ。はい、今回もおなじみラジオネームトウコさんからです。誰のお話か今回書いてませんね。まあ読みますね。両親なんて最初からおう、じゃがけっと前弟を私、I have to protect my brother, that's all. Tak, sab. Okay, aku tak pidak. Uish, wow. No one was around me. No. Aku duduk dalam ni, ya. They were... It's not like I can read it, but... Well, I don't want the story to stop, so I try to read it without being bothered by it so much as possible. Let's continue. When I noticed, it was just my brother and me. It was unforgivable. Everything was... S is the capital letter. My anger was directed at everything. The... Everything. I hope to everyone unhappy, ne? Happiness. Apa ni? Tak faham tu. As I said, it's a little hard to read when... Excuse me. Surat betul ni, guys. Surat tu tak berhantu. Kalau apa duk baca. Cautiously, I wrote down everything I saw. Such a letter resonated with the reader's heart. Bringing face to our world. My brother is always next to me with a worried look. I hold his hand. I would do what I would when my brother went to sleep. Forget all the grief and sadness and let people often die around me. Oh, I wonder if it's my fault. You'll see, I'm coming to see you too. Something is written at the bottom. Have you read my letter? It's all in capital letter. Letter? Do you mean this? What do you mean? Letter. Okay, I look for it. If I find it, I will read it next time. Five out of seven. Aku nak pasang satu lagi. Allah, takut. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tekan terus. Aku seram. Hilang. Apa ni? Ali no ki. Apa ni? Oh. 気づきませんでした。ということで今回はこの手紙読んでいきます。Aku nak duduk sekejap. Aku nak duduk lantai. Aku nak duduk ni sebab bila aku duduk dalam bilik ni aku rasa selamat. Okay, kita baca. This time as well is a story from Toko. There seems to be something like a title this time. Let's start reading from the title.
What? The tape end abruptly? What happened after that? He was about to read a letter. It should be between some doc- It should be between some documents. I have to find it. Ya Allah Tuhanku. Read it. Okay. Read this out loud and you know why your brother died. What the heck? Read the letter. トナコの闇。Okay. 弟は熱く燃え、姉は青き息を吐く。トナコには何もできぬ。一人離れゆくトナコ。暗闇には一筋の光も見えぬ。Okay. あそこに見えるは怪物か。マネコートの動きはせず、okay. 醜い面は面影をも見せぬ。先には島も色もなき。Paham? 白きウサギにはついてはいけず、さまようもの。僕ら来た with the white rabbit. Who is changing? Is it me? 己か誰か。怪物傍らにおこうとも。Even you put the monster beside you, reflection in the mirror only show darkness. 落ちれや I fall and I fall and yet I haven't fallen. 行く先は何もなし。Just not at my destination. どこ?Ha, sudah aku mampu. Aku kata aku dah cakap. What the heck? Wui! Ha? Wait. Aku... Ah, tak boleh buka. What? Okay. Oh my god, Mat. Alamak. Tak relax. Sad. Kak, kita boleh bincang kak eh. Kak suka nak. Ow. Kak. Oh! Weh, aku tergelam masuk dalam. Weh. Aku tak nampak apa. Aku dalam. Weh, sekejap aku tak nampak apa ni. Itu awan ke apa? Awan dengan mata bul... Ya Allah. Ending 2, Mat. Haruo died. Maksudnya ada ending lagi ni? I heard that the following morning he went looking for the cause of his brother's death. Why him? We were engaged. He can't die so easily. Leaving me behind? I have to find out why he died. Aku dapat ending, bad ending ke? Aku, aku pun tak tahu guys. Aku dapat ending, baik ke tak baik?